sejahtera, salam damai, dan salam PKP. Saya Cigu Salome Rimi, Konselor SMSFX, akan membincangkan topik menangani kebimbangan sepanjang PKP, Perintah Kawalan Pergerakan COVID-19. Objektif topik ini ialah mengenal pasti tahap kebimbangan Anda, bagaimana tindak balas Anda dalam situasi PKP ini, dan bagaimana Anda boleh meningkatkan gaya daya tindak yang berkesan dalam situasi PKP ini. Yang pertama, kita boleh mengenal pasti tahap anxiety melalui ujian saringan minda sehat, di mana soalan-soalan yang berkaitan dengan tahap anxiety akan ditanya. Anda perlu memasukkan skor sahaja. Sila baca setiap kenyataan dan bulatkan. Skalanya adalah 0, 1, 2, dan 3. Dan menggambarkan keadaan Anda sejak PKP ini. Tidak ada jawaban yang betul atau salah. Anda juga jangan guna banyak masa untuk mana-mana kenyataan. Skala markah adalah seperti berikut. 0, tidak pernah sama sekali. 1, jarang. 2, kerap. Dan 3, sangat kerap. Soalan pertama, saya sedar mulut saya kering. Yang kedua, saya mengalami kesukaran bernafas. Contohnya, bernafas terlalu cepat, tercunggap-cunggap, walaupun tidak melakukan aktiviti fisikal. Yang ketiga, saya pernah menggeletar. Contohnya, tangan Anda tiba-tiba menggeletar. Soalan keempat, saya risau akan berlaku keadaan di mana saya panik dan berkelakuan bodoh. Soalan kelima, saya rasa hampir panik. Yang keenam, walaupun saya tidak melakukan aktiviti fisikal, saya sadar akan deberan jantung saya. Contohnya, degupan jantung lebih cepat. Soalan ketujuh, saya rasa takut tanpa sebab. Dari soalan-soalan itu tadi, Anda masukkan skor Anda dalam kotak ini. Dan kemudian campurkan markah untuk mengetahui berapakah skor yang diperolehi. Kiranya Anda mendapat skor 0 hingga 4, tahniah, Cikgu ucapkan, karena Anda normal. Tahap 5 hingga 6, ringan. 7 hingga 8, sederhana. 9 hingga 10, teruk. Dan 11 ke atas sangat teruk. Ini bermaksud Anda perlu bantuan profesional. Lihat diri Anda sendiri. Kenal pasti simptom-simptom Anda sekarang. Sukar tidur, pening, penat, macam rasa sakit kepala dan sakit badan, rasa stres, takut, dan tidak pasti kenapa. Itu antara simptom-simptom. Kita akan membincangkan emosi dan tindakan murid sepanjang PKP ini dan bagaimana murid meningkatkan gaya daya tindakan mereka. Yang pertama, terkurung dalam rumah dalam jangka masa yang lama menyebabkan saya rasa berdebar dan gelisah. Saya suka tidur atau ada kalanya saya suka tidur saja. Perasaan yang Anda rasa adalah normal, tindak balas kepada krisis yang sedang berlaku. Pentingnya kekal tenang. Perasaan tidak tenang menjejaskan fungsi Anda menjalani kehidupan. Amalkan doa, zikir harian, dan teknik pernafasan. Anda juga boleh amalkan teknik pernafasan yang betul.
Apabila pemikiran berasa resah, jantung akan berdenyut lebih laju. Tenangkan semula diri dengan menjaga pernafasan Anda. Coba tengok Anda bernafas. Dan kemudian buat teknik ini. Tarik nafas melalui hidung selama 4 saat. Tahan nafas selama 4 saat. Hembus nafas melalui hidung selama 4 saat. Tahan selama 4 saat. Dan tarik nafas melalui hidung selama 4 saat. Ulang banyak kali teknik ini sehingga Anda tenang. Terlalu banyak maklumat yang saya baca dan yang saya dengar tentang perkara-perkara buruk menyebabkan saya bertambah risau. Limitkan masa Anda melayari media sosial dan berita terkini. Jika ingin tahu sangat, buat selam masa. Pagi, petang, dan malam, seperti menonton berita TV, tanpa perlu berjam-jam setiap waktu melayani internet, membaca pelbagai-bagai kisah yang negatif tentang COVID-19. Saya tidak boleh fokus untuk membaca atau membuat kerja sebab saya sentiasa terbayang apa yang bakal berlaku. COVID-19 ini menghantui saya dan saya tidak faham macam mana orang lain boleh rileks dengan apa yang berlaku. Setiap orang mempunyai tindak balas yang berbeza untuk setiap situasi. Lakukan aktiviti yang memberikan kesan terapeutik kepada diri sendiri, seperti memasak, melukis, menulis blog, bermain game, atau bermain dengan ahli keluarga, seperti bermain catur, sahibah, dan sebagainya. Sibukkan diri Anda dengan aktiviti yang bermakna dan mula tetapkan rutin yang baru dan sesuaikan diri dengannya. Bagaimana jika apa yang saya cuba rancangkan masih tidak dapat dilaksanakan? Cuba fleksibel untuk mengubah perancangan Anda jika tidak mencapai apa yang Anda rancangkan. Contohnya, jika Anda memikirkan bermain catur pada pukul 9 pagi, tetapi tidak ada orang pun yang ingin bermain dengan Anda pada pukul 9 pagi, Anda hendaklah kekal berpikiran positif. Mudahkan ikut kemampuan. Seperti Anda adjust semula untuk bermain petang dan aktiviti lain di sebelah pagi. Mudahkan ikut kemampuan dan buat perubahan. Saya perasan ada ahli keluarga dan kawan-kawan saya sudah berubah. Ada yang suka membebel, ada yang sudah tidak bercakap. Malahan, ada juga yang gembira saja, macam tiada apa yang berlaku. Setiap orang sedang cuba menyesuaikan diri dengan situasi sekarang. Berikan mereka ruang jika mereka tidak dapat melayan Anda seperti yang Anda inginkan. Tetap berkomunikasi dengan mereka. Yang penting, kenal pasti kenalan yang menangani situasi sekarang dengan cara yang negatif dan boleh menjejaskan kesejahteraan mereka untuk dapatkan bantuan profesional. Saya cepat ingin marah, kadang-kadang rasa sedih, rasa keliru, dan kecewa dengan orang di sekeliling saya. Berhati-hati dengan kesan PKP terhadap Anda. Urus emosi dengan sebaiknya. Semua perasaan itu adalah tulen, tetapi ia bukanlah alasan untuk Anda menyalahkan diri terhadap apa yang berlaku atau menyakitkan hati orang lain. Hampir semua orang terkesan, dan jagalah emosi, tindakan, dan perkataan kita agar mensejahterakan diri dan orang lain.